Seluk benda yang tak best. Uh, sebab. Kalau korang induce Seluk tu memang selalulah. <laughs> so saya hadap tu. Tiga hari. Saya tak tahu nak cerita pada mana. Sebab benda tu sangat fobia. <laughs> Tapi tak apa. Kita cerita slow-slow. Uh, masa kat PSC tu. Dia ada seluk dengan muncung itik. Dan juga. Uh, apa tu. Kapas lah. Kapas tu dia. Macam. Apa tu. Cotton bud kan. Uh, then. Dia just ambil sampel tu tak ada apa lah Maksudnya tak ada sakit ke apa time tu Okay je sure. And then bila dah naik atas Dah 14 hari Doktor pakar ada 2 orang datang um, Dia cakap Wawa saya tak tahu sama ada nak buat awak ni um, Sebab awak ada GBS Yang Wawa cakap tu dengan satu lagi Sebab air ketuban dah selalu sangat leaking Kalau nak tahu air ketuban Wawa leaking Setiap Setiap hari Selepas pada hari dewa yang kena Sebelum masuk hospital Setiap pukul tujuh je Benda tu jadi Tujuh petang Okay So Masa mula-mula Orang ingat kan ke air kencing kan So macam Tak ada apa lah Tapi awak still lah Bagi tahu kan Dekat um, Nurse tu So Wawa pula bawa Pack Wawa Pack Wawa tu pula Warna dia tak berapa putih So kalau warna Pad tu macam kuning-kuning Dia tak nampak kan sama ada itu air ketuban ke tak Sebab tapi Apa yang awak tahu Air ketuban dia tak macam air kencing Air kencing dia akan berbau kan Air ketuban dia tak bau apa-apa Dia memang tak ada bau Ha macam tu Hari yang ketiga Sampailah uh, 14 hari uh, Wadid Sebabkan covid Mula-mula wadid tu sebab Sebab covid So kena duduk dekat Red zone punya tempat untuk orang-orang... akhirnya uh, ibu-ibu yang kena COVID. So, time tu... Pun dah banyak... Keluar. Sampailah... Um, Haa... Uh, apa tu doktor dia kat saya... Dia tak tahu mana prosedur yang dia nak buat. Sama ada... Nak... Um, beranak... Haa... Um, scissor ataupun beranak normal. Sebab saya ada EBS positif. Dan satu lagi... I ketuban leaking. Okay? So pun tak tahu mana satu dia nak ni kan. So saya ni pula lagilah macam berlebar. Saya, saya ingat saya boleh balik. Saya asyik tanya doktor tu doktor tak boleh ke saya balik. Saya makan tembikailah doktor. Nanti saya punya air air ketuban kan penuh balik. Dia kata eh tak boleh tak boleh balik awak tak boleh balik. Ha. Kita ingatkan kalau dah makan apa tu. Hmm tembikai. Bolehlah aa uh, menjana balik kan. Air ketuban tu. Apa je tak boleh. And then biasalah kalau doktor dia akan ikut prosedur yang samalah. Maksudnya dia akan bagi dulu kita rasa induce normal uh, beranak normal lah. So saya pun lepas pada 14 hari tu orang yang beranak lambat, maksudnya dia orang sebenarnya beranak lambat, saya je yang dipaksa bersalin. So saya seorang lah menghadap benda yang tak sama dengan orang lain. Sebab orang lain tu dia uh, saya tanyalah kan ibu-ibu uh, yang lain dekat situ Uh, kenapa dia kena induce rupanya sebab dalam baik a uh, uh, maksudnya sepatutnya orang dah due tapi orang tak keluar lagi tak tak beranak lagi so saya pun macam oh, okey ada yang kena induce balon macam saya saya kena induce pil selama 3 hari tu 3 hari itulah 3 hari yang tak best sebab saya kena Seluk banyak kali saya kena uh, uh, kena masuk Pil tu uh, contraction ada walaupun dia selok tapi tak buka. Oh <laughs> uh, susah gila. Tak tahu lah nak cakap macam mana tapi tiga hari tu memang sangat struggle lah bagi saya dengan orang kata kita penat sebab COVID lagi and then tiba-tiba um, dikejutkan untuk beranak uh, dipaksa bersalin tu kan. Okay takpelah. And then sampai tiga hari tu Wawa dah give up. Wawa cakap oh, Wawa memang tak boleh. And then time tu pun orang tengok baby pun stress And satu lagi uh, sebab air ketuban dah mula leaking banyak Walaupun dia tak leaking banyak Macam setengah orang dia akan leaking uh, Leaking terus kan uh, Macam boleh leaking sikit-sikit So dekat situ dia cakap doktor saya dah tak larat Boleh tak saya uh, continue emergency scissor Sebab saya rasa saya memang dah tak boleh nak terang ke nak apa semua kan Dia lagi pun tak buka Tak buka CM tak buka So Terus pergi Pagi 28 bulan 3 Rasa dalam pukul 7 kot Yelah Pukul 7 tu dah tolak bawa masuk Naira keluar 8.45 8.45 7 ke something lah macam tu 7, 7 ke 8 Sebab dia 45 minit lah Scissor Okay Scissor pula yang saya rasa uh, Tak pernah tengok tu Sebab iyalah Dia belah perut saya nampak kan eh, Dekat atas tu ada lampu Tapi lampu tu dia memang macam cermin So nampak Dia belah perut Dia belah tu Nampak satu-satu layer And dalam Okay So siapa yang scissor kalau awak nak tahu dia potong rahim awak tau Sebab tu lah Wawa nasihatkan korang Janganlah buat benda lasak selama 3 tahun Kalau boleh ha, so Wawa ni pun sama yang lasak So awak tak buat apa-apa Okay Habis you prosedur um, Caesar Wawa memang tak boleh skin to skin dengan Naira Okay Tak boleh skin to skin dengan Naira Dia terus bawa Naira um, Ni lah um, Naira dia kena pakai oksigen sehari Yang Wawa ni pula selepas pada Siza Sebenarnya dahaga Dahaga tu daripada sebelum Sebelum pada operation tu lagi So Wawa macam rasa Ya Allah dahaga yang teramat sangat lah Time tu and then satu lagi Wawa kena rengat Sebab Wawa kan uh, Kena induce so ubat tu Still aktif Dia rasalah rengat tu Itulah benda yang paling Wawa rasa macam nak mati ah sakit tau <laughs> sebab wawa sebab kata oh weh ya, rasa ni mati ni mati <laughs> tapi time tu apa yang wawa buat wawa selawat lah banyak-banyak wawa selawat wawa istifa je lah tapi time tu memang sakit gila bila dah lepas ke wadet tu wawa terus minta um, ubat tahan sakit ah, uh, dia ada bagi dekat drip lah dekat dia, dia cucuk dekat drip tu and then kita bertenang lah Bertenang jugalah Selama 2 jam Tapi lalok je Maksudnya macam Still rasa sakit Tapi uh, kita macam tu je lah Macam tu tu je Okay So uh, Pengalaman bersaling Wawa Yang Wawa tahu Caesar Dia punya prosedur Cepat Tapi Menanggungnya lama 2-3 tahun Kita tak boleh main Lasak Tak boleh suka-suka hati Buat Angkat berat ke apa ke Memang tak boleh okay? Nanti Wawa sambung ke part 3 Untuk um, Naira punya ni pula Sebab Wawa kena room in dengan Naira Dekat NSTU dengan NICU So sampai sini je Terima kasih siapa yang dengar